Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO Fuad Zarkashi mempersoalkan tindakan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan yang belum meluluskan pindaan perlembagaan UMNO walaupun parti itu sudah mengemukakan notis pindaan pada 17 Mei. Beliau yang juga ADUN Ringgit mendakwa jabatan itu digunakan sebagai alat politik untuk memusuhi parti yang tidak disukai memandangkan menteri yang menjaganya adalah dari Bersatu. JPPM diletakkan di bawah Kementerian Dalam Negeri dengan menterinya adalah Setiausaha Agung Bersatu, Hamzah Zainuddin. Ismail Sabri Yaakob sebelum ini dilaporkan berkata, JPPM belum mengemukakan sebarang maklum balas mengenai pindaan perlembagaan UMNO dan mempunyai masa sehingga 16 Julai untuk meluluskan pindaan bagi menangguhkan pemilihan parti berkenaan. Perhimpunan Agung UMNO khas pada 15 Mei meluluskan usul pindaan perlembagaan UMNO bagi membolehkan MKT diberi pilihan menentukan tempoh masa pemilihan parti.